Ketua, soalan saya pada Menteri. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil kementerian ataupun khidmat sumbangan nasihat ataupun tindakan yang boleh diambil kepada syarikat yang telah dilantik oleh kementerian untuk memulih tanah rumah terbengkalai ini? Saya izinkan saya Datuk Seri Menteri untuk petik satu contoh di Nibong Tebal di Taman Halaman Indah. Dah 10 tahun lebih dah, pembeli lebih kurang 1,138 orang, tapi apabila kementerian melantik satu syarikat UDI untuk membuat pemulihan projek tersebut, tapi sehingga hari ini belum lagi dapat dilaksanakan. Jadi kalau boleh pihak menteri, kementerian memberi nasihat kepada pembeli-pembeli bagaimana untuk mengambil tindakan seterusnya supaya projek-projek ini dapat diselesaikan dengan segera. Terima kasih. Terima kasih Yang Mohamad. Dia ada dua kategori projek terbengkalai ini yang dibawa oleh pihak swasta. Jawapan yang saya beri tadi di mana kerajaan belanjakan lebih 200 juta ialah itu ialah projek-projek yang melibatkan kos rumah rendah dan kos sederhana. Yang ini kita memang kita akan pergi lihat, kita buat penilaian dan lantik kontraktor di mana untuk siapkan. Dan kita lantik kontraktor ni pun untuk menyiapkan projek terbengkalai ni. Bermakna kontraktor yang kita lantik itu dia kena keluar duit dia sendiri dulu. Dia keluar dah habis siap projek, keluar sisi-sisi, barulah kita bayar kepada dia. Itu yang projek kos sederhana dan juga kos rendah. Kerajaan tolong bantu. Kerajaan Malaysia Nasional ini baik yang amat. Projek terbengkalai pun kita tolong bantu. 200 juta. Tak ada susah nanti kerajaan macam Malaysia Nasional ni. Sebab rumah kos rendah ni memang untuk orang miskin. Yang satu lagi kategori ialah projek swasta yang kos biasa. Yang harga lebih daripada RM65,000. Yang itu kerajaan tidak keluarkan duit. Kerajaan akan lantik syarikat swasta dan syarikat inilah yang kena pergi turun. Dia pergi turun, dia buat penilaian dan dia buat kajian. Bagi sama ada kalau dia meneruskan projek itu, kalau dia ambil alih projek tersebut, dia mampu ke tak mampu untuk mendapat untung. Jadi ada syarikat, masa dia buat penilaian, mungkin dia tengok dia boleh dapat untung. Tapi mungkin dia buat separuh kali dan juga bila nak laksanakan projek ini, mungkin melibatkan pihak-pihak tertentu, itu yang mungkin yang Berhormat kata, kontraktor yang kita lantik mereka tidak dapat menyiapkan. Namun demikian saya minta Yang Berhormat bagi detail sama ada projek itu projek kos rendah ataupun projek kos lebih daripada RM65,000 di mana kita nak melihat tanggungjawab siapa yang patut selesaikan. Terima kasih banyak. Speaker, lagi satu soalan tambahan. Cukup penting lah, rumah tuan kalai.